Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan apa khabar semua? Jumpa lagi saya dalam kelas Android Programming. Okay. So hari ini kita akan terus pergi kelas kita dan kita akan sambung beberapa lagi UI component untuk design Android lah. Okay. So last week kita dah tengok macam mana nak letakkan login page dan kita nak linkkan dengan main page lah, senang kata, daripada login. Kita ada startup page and then kita ada login page. Daripada startup pergi login. Sekarang kita nak buat, okay. Sebelum saya betul-betul start kelas yang baru, saya minta semua orang buka satu file register ni. Boleh tak fill up dulu ke dah buat dah? Design dulu, buat letak, let's say, boleh letak macam mungkin ada 4 field kot. Ada mungkin ada name. Okay, saya tarik dulu. Kita buat design dulu untuk ni supaya tak lupa. Kita buat design dulu. Okay, buat dalam 4 field ke. So ada biasa kalau orang daftar kan dia ada letak nama, kemudian ada nombor telefon, bottom dia. Kemudian ada mungkin email. Oh, email pakai email lah. Sorry. So dia kalau name dia pakai plain text. Kalau macam kalau email dia pakai email ni lah. Letak email. Letak dulu, semua orang boleh buat sekarang. Buat dulu. Okay, email, kena ada phone. Bukannya apa, design ni jangan sampai lupa je. Kalau lupa, memang bermasalah sikit lah. Dia jangan lupa je buat benda ni. Okay. So, dia ada email, lepas tu mungkin ada password. Masih ingat tak macam mana kita nak berfullkan with apa input ni? Pakai apa? Macam mana nak fullkan with ni? Kita pakai dia punya attribute with. Value dia apa? Pakai match parent kalau masih ingat lah. With, layout with tu, write content tu tukar jadi match parent. Match parent. Baru dia jadi full. Yang lain pun samalah. Match parent. Ini pun sama. Match parent. Match parent. Okay. So nak masukkan nama ataupun tulisan sementara pada input tu pakai hint. Okay. Jangan lupa pakai hint. Name. Kemudian ni apa tadi Email tukar email. Bukan. Email. Phone. Okay, yang ni password. Kemudian boleh masukkan button. Okay, dia punya width saya tukar. Jadikan dia match parent juga. Match parent. Kemudian saya tukar bagi dunia margin bagi page tu. Margin. Saya letak 10. 10 dp. Text. Okay, saya dah siap. Semua dah siap ke? Ada yang dah siap?
simple je ni kan. Page kita dah create dah minggu lepas, page register kita dah create. Kemudian kita tinggal isi je dalam dia. Ada yang ada masalah ke? Minggu lepas, Chen ada ke Chen? Mr. Chen ada tak? Last week. Ada masuk tak? Kita minggu lepas ada create 5 page. Kita ada login, campur dengan main page. Oh, satu tak. Yang create page tu ada tak? Rasa ada kot create page tu. Minggu lepas kita ada create 5 page. Ada page about, contact, ada home, ada login dengan ada register. Campur dengan main page ada 6 lah. Kat sebelah kiri saya ni pun ada 6 page. Sudah ke? Dah, saya nak teruskan. Jangan lupa yang terus linkkan button tu. Button tak adalah. Buatkan button back dia. Belum. Okay, buat dulu. Jangan lupa tambah button back tu dekat mana. Dalam Android Manifest. Kalau masih ingat lah. Minggu lepas yang apa, Encik Remy lah yang tanya pasal back button tu kan. Jangan lupa back button tu dekat dalam Android Manifest. Cari aktiviti apa, sebenarnya register, and then kita tambah apa? Tambah dia punya parent, Android parent. Android parent activity name, letak main page balik. So kalau saya boleh start dah kot saya punya. Run. Untuk Mr. Chen dengan Encik Khairul, kalau rasa macam takut tertinggal ke apa kan, bolehlah create 5 page dulu sebelah kiri ni. Create page kosong je. Right click ke atas lah. Right click, kemudian tekan new, pilih activity. Lepas tu pilih gallery lah. Pilih gallery, cari empty activity this one. Kemudian next, masukkanlah nama. Buat 5 page. Ada page login, ada register, ada main, ada home, ada contact, ada about. Buat 5 page. Try. Page tu kosongkan, tak apa. Hari ni kita tengok part UI juga, tapi yang lain sikit. Ada lain sikit. Sudah ke? Belum. Encik Rahman. Assalamualaikum, Encik Rahman. Assalamualaikum. Encik Rahman, kita orang tak ada buat apa lagi sebelum ni, sementara ni. Sebentar tak ada buat apa lagi. Kita cuma sorry
Kan last week kita ada create page register. So saya cuma minta semua orang create page register tu, masukkan item lah. So buka page register, masukkan nama, email, phone input dengan password input lah. Macam last week jugalah. Last week kita buat login je kan. Ada dua input je. Hari ni kita buat ada empat input. Just drag drop je masukkan. Okay. Oh, baru sampai rumah. Okay, tak apa, tak apa. Baru nak start PC semua. Tak apa, kalau macam terlambat saya teruskan tak apa kan. Nanti boleh tengok balik. Sebab apa yang awal ni tak ada buat apa pun. Just saya cuma takut terlupa cara design je. So, saya minta semua orang drag drop balik item-item tu je. Tak ada buat apa. Hari ni kita masuk bab yang baru. Pakai coding sikit. Okay, kita akan tengok sikit-sikit coding lah. Sikit-sikit sampai lama-lama boleh mahir lah dengan coding. Okay, kalau kata yang lain dah, saya boleh teruskan lah kot. Encik Rahman nanti ikut balik video. Sebab pendek je. Kita just design page je, tak ada buat apa. Saya nak start dengan topik baru. Okay, cun. Cik Zalani dah design dah? Cik Carol dah boleh buat? Dah habis design? Mr. Cheng? Cik Zalani dah. Cik Carol dah. Cheng okay? Mr. Skyzy. Okay, tak apa. Saya teruskan eh. Dah, okay, saya teruskan. Okay, mantap. Kalau ingat, minggu lepas kita punya login page. Okay, yang tak ada login page tak apalah. Kalau yang ada login page, tengok eh. Kita ada buat, ini apa eh? Mana login page saya? Kat main. Okay, betul. Ini saya punya. So, minggu lepas kita ada buat startup page ni, betul tak? Kita ada member login, kita ada not member, kita pergi paste register. Kalau masih ingat lah. So kalau kita pergi buka kita punya file Java yang belah atas ni, kita akan nampak yang ada click listen ni cuma button login. So kita tambah satu lagi lah untuk button register punya. Button register ni. Cara dia kalau masih ingat, minggu lepas, kita tekan dulu button register, masukkan ID dulu. ID button register ni. Kada yang dah start buat minggu lepas kan. So letak button register dulu, kemudian pergi file Java. Macam biasalah, kita declare dulu. Kita tulis button, kita let's say register. Register sama dengan find view by ID. Oh, saya besarkan sikit saya punya screen sekejap eh. Saya besarkan lagi saya punya screen. Okay. So button register find view by ID sama macam atas lah ni, sama macam atas je. Cuma kita berbeza adalah dia punya ID. ID minggu lepas button login tu button underscore login kat atas kanan ni kan. Yang not a member ni kita buat button underscore register. Okay, so dalam file Java pun kita panggil alamak. Kenapa duduk macam ni pula? Okay, so kita panggil yang samalah r.id dot cari button underscore register. Tutup line, pakai semicolon. Okay. Kemudian nak linkkan button register tu, macam biasalah, pakai register dot set on click listener. Jangan tulis semua, tekan enter ingat eh. Ada, kalau ada suggestion, tekan enter je. Okay, kemudian dalam dia pun macam biasa tulis new, automatic dia akan bagi suggestion, just tekan enter je. So dia akan masukkan code yang panjang-panjang tu, tak perlu tulis semua. Okay. Boleh tak?
Okey, kemudian daripada button register ni, masukkanlah macam biasa buat intent. Nak pergi page lain kan, kena pakai intent. So intent letaklah nama register underscore page sama dengan new intent. Macam tu. So intent ni kalau masih ingat, kita perlukan dua parameter, dua data. Satu data daripada mana nak ke mana. So dari yang daripada mana tu pakai get application context. Maksudnya the current application context yang sekarang ni. Nak pergi ke mana? Pergi ke register. So letak nama register.class. Macam tu. Kemudian boleh start activity. Start activity. Register underscore page. Okay, boleh buat dulu. Buat dulu. Kita linkkan dulu button kita. Kalau yang dah tu boleh terus run lah apps tu. Tengok sampai ke tak page tu. Saya ada dua button. Kau tekan member login, dia pergi page login yang kosong ni. Kemudian ada juga page not a member, register now. Pergi pada page register yang saya buat form tadi. Cuba buat, cuba buat. Saya tak perasan yang minggu lepas login page tu kosong Kalau boleh isi something dululah. Isi something dulu. Yang apa dekat apa namanya? Dekat login page tu isi something dulu. Buat button, satu button pun jadilah. Buat satu button dulu. Nanti kita akan mungkin besok kot kita akan tengok macam mana integrate dengan API ke apa kan. Hari ni kita akan tengok integrate dengan web dulu. Macam mana nak masukkan web dalam apps kita. Kita buat page register. Nanti yang login tu kita terus masuk dalam tu je. Dalam main page. Dah ke belum? Button register. Masih ingat tak step dia? Boleh tak? Boleh tak? Ada masalah tak? Dah semua. Kalau semua dah, saya teruskan lagi. Belum. Okey. Saya tunggu. Ingat ni, jangan tulis satu-satu. Ikut dia punya suggestion. Ada suggestion, tekan enter je. Ada yang ada masalah?
Kalau dah tulis kod, boleh terus run lah. Kita tengok macam mana pergi dia. Supposedly dia jadi macam saya punya lah. Dia ada dua button depan and then tekan member login. Lepas tu boleh back. Tekan register. Ya, kemudian boleh back. Macam tu. Sepatutnya dia macam ni. Sepatutnya lah. Boleh tak? Boleh, mantap. Boleh dah, dah boleh dah. Kalau dah saya teruskan. Sudah ke? Boleh cuba run lah tengok jadi masuk ke tak apa ni button ni. Okey belum, okey tak apa saya tunggu sikit lagi. Yang lain yang dah tu boleh try run tengok. Page ni jadi tak. Kod dia yang bawah ni yang bawah ni kod dia. Okey, dah ke? Ada masalah tak? Ada masalah tak? Ke masih masih buat coding ke? Ah, Mr. Cheng, actually kita create projek baru last week. Yang apa projek yang you tunjuk ni projek test 2 minggu lepas tak? Yeah, I reply you personal eh. Mr. Chen tengok je I punya screen jap. You pergi dekat file, you tekan new. Pilih new project. Okay. And then you pilih empty activity dulu. Nanti yang login page ke yang bukan tu semua you tak payah create lagi. Nanti you create kemudian. You create empty dulu. Nanti you wait. Tunggu. Nanti terus dengan modul baru je nanti. You tunggu jap. You create empty project je dulu. Eh? Yeah, last week tak ada kan. So ketinggalan bas. Okey, dah ke? Semua dah. Cik Zalina ni dah. Cik Remy dah. Cik Rahman ada follow tak button register ni?
ke tak? Kalau yang macam rasa tertinggal tu tak apa. Tak apa. Boleh boleh orang kata apa? Boleh tangguhkan dulu part ni, tak apa. Sebab nanti kita nak masuk satu page baru, kita akan mula dengan modul baru dalam tu. Kita akan buat list of module and then satu-satu kita akan go through. Okay, dah eh? Boleh saya teruskan tak? Okay, macam Mr. Chen, dia tertinggal create projek baru. So, dia akan create satu page kosong lah. Memang kita akan start kita punya modul hari ni dengan page yang kosong. Kita tak start modul lagi ni. Kita masih dalam mukadimah ni. Okay, tak apa. Mr. Chen boleh sementara tu, meanwhile you can create a new project first. Later then you follow up back dengan kelas sekarang. Okay. So, bagi semua orang yang dah ada page tersendiri, pergi dekat login page. Okay, kita nak start buat coding dekat login page. Okay. Letak satu button dulu. Macam saya ada back button. Okay, back button tak nak. Kena letak back button barulah. Jangan ikut saya eh. Letak button baru. Okay. Letak namakan dia login now. Pun boleh juga login now. Okay, buat button baru. Okay. Saya letakkan ID dia sebagai login underscore now. Okay, tekan refactor. Kemudian saya letakkan teks dia. Okay, yang ni Mr. Chen tak payah follow. Mr. Chen tunggu dulu. Mr. Chen just wait. Okay, kemudian saya letak teks dia sebagai login now. Okay, so apa yang saya nak buat dengan button login now ni adalah every time kita klik dekat button login now, automatic kita pergi satu page baru. Terus pergi page baru. So macam mana nak buat? Kita pergi dekat file login.java sebab kita dalam login kan, dalam design login. So kita kena pergi file java dia adalah login.java. Okay, this one. Saya pergi dekat file login.java. Okay, button back ni abaikan. Ini kelas saya dengan saya coach siapa tu? Encik Remy last week. Okay, yang ni semua boleh abaikan dulu. Okay, supposedly tuan-tuan dan puan-puan semua page adalah dia akan nampak macam ni. Dia nampak macam ni je. Dia nampak set content view je. Yang bawah ni tak ada. Yang bawah ni abaikan. Okay. So bawah set content view ni create button. Create satu button. Button Encik Rahman Allah ada dah. Okay, mantap. Okay, create satu button. Namakan dia apa yang nak letak eh? Letaklah login. Go to lah. Go to main page. Okay, sama dengan find view by ID. Okay, ni jangan lupa. So, kita nak letakkan button go to main page ni. Find view by ID. Tengok ID dia apa tadi. Apa ID dia eh? ID login underscore now. Okay. So, saya boleh letak r.id. Apa tadi? Login underscore now. Betul. Okay, so saya dah linkkan button saya kat depan ni dengan Java punya code. Maka sekarang saya boleh buat go to mainpage.set click listener new on click listener. Kemudian saya boleh create intent. Intent saya letak main page ataupun home page. Eh. Home page sama dengan new intent. Saya masukkan daripada mana nak ke mana. So daripada get application context yang current context pergi kepada file home.class. Kemudian saya boleh start activity homepage. Okay. Okay, cuba try buat. Cuba try test. Okay, yang ni Cik Chen, Mr. Chen tak payah buat eh. Mr. Chen dah tunggu dulu jap. Okay, so yang mana yang dah ada login page, masukkan button satu. Kemudian terus buat satu navigation punya code untuk pergi kepada home page. So daripada home page, kita akan start from zero, modul zero.
Boleh tak? Button login tu bila klik akan pergi ke main page. Dia pergi kepada home. Sorry eh. Main page tu dah jadi kitanya startup page kan. So bila tekan login dia pergi home lah. Kira maksudnya login success lah. Login success pergi ke home dulu. Nanti kita akan buat form dia kemudian. Cik Zainal ni dapat tak? Nampak tak apa yang kita tengah cadang nak buat ni? Kita ada button nak pergi kepada homepage. So, nanti dalam homepage tu kita akan buat function baru lah. Tengah buat. Okay, mantap. Mantap. Saya harap semua boleh buat at least lah. Kalau kata Java tu macam 100%, tak boleh 100%, at least kita buat... Go to main page tu baru tu kan. Go to main page ni lah kita baru buat kat sini lah. Dekat line 17 ni. Yang saya baru tulis ni. Button tu button baru lah. Button baru yang dekat login ni. Button baru. Saya sambung boleh eh. Saya harap last week kita guna pop-up. Oh, kita guna ni. Apa nama dia? Toast eh. Minggu lepas. Kalau nak toast boleh toast. Tapi yang penting kena adalah code intent ni supaya boleh pergi ke page sebelah. Kita sebenarnya nak, saya nak buat sebenarnya bagi dia boleh pergi ke homepage je sebenarnya. Saya sambung lagi. Apa tu, saya harap kalau kata tak boleh buat Java, at least boleh buat design. Sebab tu design ni saya akan tekankan lah. Saya mungkin setiap minggu punya kelas saya akan... First kali buat design juga. Macam mana pun buat design. Supaya tak lupa cara buat design. So kalau dah ada tahu cara buat design, InsyaAllah kalau kita nak buat apps kemudian hari dah senang lah. Sebab Java ni kita boleh... kalau kod yang dah ada boleh pakai semula kan. Design ni tak boleh. Design macam mana pun kita kena drag and drop juga. Tarik juga design balik. Kena design juga. Sudah ke? Kalau belum, cakap belum. Belum, okey, baik. Untuk maklumat semua, selepas pada kelas Android Java ni, mungkin dalam tahun depan bulan 1 ke kan, ataupun hujung bulan 12 ni, saya akan start kelas barulah. Kelas baru saya tu more kepada mobile security, macam mana kita nak hack mobile app. Tapi yang tu kelas tu saya buat free, cuma nanti dia ada level yang untuk certificationnya saya akan buat berbayar lah. Tapi yang untuk dalam sebulan mungkin, kelas tu free lah saya akan buat. So nanti saya minta tuan-tuan semua boleh sampaikanlah dekat kawan-kawan, untuk student-student ke yang ada dengan kawan masih kat kolej ke kan, yang nak fokus dalam bidang security, boleh join kelas saya lah. Saya akan start lebih kurang sama ada bulan 1 ataupun hujung bulan 12. Kita akan keluarkan flyers lah, marketing semua akan jalan kemudian hari, InsyaAllah. Pun berkaitan dengan mobile app, sebab yang kita belajar mobile app ni kira basic hingga to intermediate lah. Sementara ni masih dalam basic lah.
tapi akan sampai kepada tahap intermediate. Kemudian kalau rasa macam nak pergi kepada advance di mobile, so kita akan fokus security, kita akan fokus bahagian service, kita akan fokus bahagian dia ada bahagian-bahagian cabang-cabang dia lah yang menjadikan kita ni seorang advance dalam development app. So saya akan sambung kelas Android ni, mobile ni, kita akan sambung selepas tu dengan kelas kelas security. Hacking lah, bahasa kasar dia hacking, godam kan. Kita nak akan belajar macam mana nak hack mobile app. Macam itulah lebih kurang. Tapi itu akan saya akan sampaikan maklumat tu kemudian hari insyaAllah. Dalam sama ada hujung bulan ni ataupun bulan 1 tahun depan. Okey, mantap. Okey, Encik Khairul dah. Encik Zalani, Encik Rahman. Masih typing. Masih ni, buat coding. Program. Okey, tak apa. Saya tunggu. Bagi saya buat mobile app ni lagi mudah daripada buat web sebenarnya. Sebab mobile app ni komponen UI dia tu mostly macam tak perlu coding kan. Drag drop, tukar warna, tukar apa. Cuma kita kena tahu je kedudukan dia kat mana, setting-setting tu kat mana kan. Dan apakah perubahan yang akan berlaku kalau kita buat dia punya setting tu. Tak macam web. Web kita kena nak, kalau web ni walaupun ada drag drop tapi dia tak sekemas macam mana kita buat coding. So bagi saya kalau buat web drag drop macam kurang memuaskan lah. Kurang memuaskan. Saya lebih suka kalau buat web saya akan typing kat. Sebab tu macam lambat sikit buat web ni. Kalau kita buat app macam ni macam kira cepat lah kan. Supposedly kalau macam tuan-tuan semua kalau boleh kalau boleh fokus kan satu hari buat satu app memang boleh insyaAllah. Sebab design dia drag drop je. Satu hari buat design, linkkan page navigation. Nanti yang besok pula baru tengok dia punya input apa nak pakai pula kan. Page apa, menu apa nak buat. Dia boleh je sebenarnya. Tapi sebab masing-masing busy kan. So kita akan walk through sikit-sikit. Nanti Java Android sampai level apa? Sampai intermediate juga. InsyaAllah kita akan tengok macam mana nak integrate Android punya design dengan beberapa functions yang sedikit orang kata tinggi jugalah untuk Android programming ni. Sebab yang saya punya plan supposedly yang mana hadir pada kelas malam ni mesti boleh buat apps. Mesti boleh keluarkan app sendiri. So kalau belajar basic tak boleh keluarkan app. Boleh baca CSV dari website lain tak? Baca CSV daripada website lain eh? Kalau ikut secara olahan boleh. Sebab baca CSV tu dia depend juga nak baca macam mana. Sebab kita nak tunjuk CSV dalam mobile phone tu, dia ada plug-in lain. Mungkin kena bayar kat Microsoft, kena belilah tools tu. Macam apa Excel Viewer apa semua tu kita kena beli dekat Microsoft. Tapi kalau kata data tu daripada CSV internet, kita nak download dekat dalam mobile app, and then mobile app tu boleh olah pula data tu, tak ada masalah lah. Sepatutnya tak ada masalah. Besok insyaAllah kita akan tengok macam mana kita nak buat request file ataupun request URL. Contoh macam Cik Rahman cakap tadi, data CSV tu dalam URL website lain. So daripada apps kita tekan satu button, kita boleh download CSV tu dalam kita punya apps. And then app kita boleh baca data dalam CSV tu ada apa. Tu boleh. Besok kita tengok insyaAllah. Besok saya akan tunjuk. Nama dia HTTP request. Tu salah satu kita punya subjek juga tu. Okey, dah ke? Semua orang dah ke? Saya boleh teruskan? Belum. Okey. Cik Zalani kena ikut dia punya ni tau, dia punya suggestion. Takut nanti ada typo. Yang lain dah, Cik Karol dah. Siapa lagi? Saya lupa lah. Cik Remy dah kot. Macam MOH ada keluar CSV file kat GitHub. MOH? MOH tu apa eh? Saya Google jap. Ministry of Health ke apa? KKM. Ah, betul lah. Okay, dia ada keluarkan data dekat GitHub. Okay. So, nak ambil data pada GitHub tu lah. Kejap saya tengok eh. Contoh. Saya ada tak Git yang ada GitHub? Okay, ada KKM. MOH. KKM. GitHub. Oh, ada siap ada bagi lagi. Okay, jangan saya tengok.
Raw GitHub. Ah, ini boleh aja. Maklumat apa ni? Date check-in unique location. Oh, ni ID tempat lah ni. Untuk apa dia? Pakai untuk apa eh? Statistik dia kan. Ah, boleh ni, boleh Encik Rahman. Boleh sangat. Besok saya tunjuk macam mana. Encik Rahman dah bagi contoh ni. Besok saya buat, saya follow contoh Encik Rahman punya. Okay. InsyaAllah besok saya follow Encik Rahman punya contoh. Macam mana kita nak buat benda ni. Saya rasa macam tak susah kot. InsyaAllah tak susah. Okay dah ke? Okay, yang untuk draw graph pun boleh ke? Graph tu UI dia, tengok dulu. Kalau sempat besok, saya tunjuk besok. Kalau kata tak sempat, kita kena cari hari lain lah insyaAllah. Sebab apa, graph ni dia dah kategori lain dah sebenarnya. Dia dalam, dia sebab banyak pakai plugin kan. Benda plugin-plugin ni kita nak kena fokus satu bab yang lain pula. Tapi tak apa, kita akan pelan-pelan kayu lah. Kalau kata saya, kalau saya tengok jadual tak sempat, saya akan buat video lain untuk Encik Rahman. InsyaAllah saya letak juga dekat dalam, saya letak dekat dalam YouTube nanti. Nanti boleh tengok dalam Google Classroom lah. Untuk bahan-bahan tambahan. Oh tak apa, saja tanya. InsyaAllah, insyaAllah. Okey dah ke? Belum. Jezalani disangkut apa-apa ke? Tapi nama dia. Tak apa. Dia sebab tu selalu kalau pakai Android Studio ni kira mudah dia, dia ada suggestion kan. Kita tulis sikit, dia ada suggestion. Sebab tu saya suka ajar mana-mana student mesti follow suggestion. Macam tu lah. So kita boleh elakkan typo kan. So kita pun tak perlu hafal banyak benda. Okay, yang mana dah boleh run dan tengok eh. Sepatutnya bila kita tekan button login now tu kan. Contoh macam member login. Tak masuk pula saya punya design. Apa ni? Ada error. Sekejap Okay, sepatutnya bila tekan member login. And then ada login now tu. Kalau tekan login now, sepatutnya dia mesti masuk dalam satu page barulah. Kita punya home tadi tu. Okay, page home tadi. Okay. Jangan lupa tambah button back dia eh. Jangan lupa tambah button back dia. Dekat dalam Android Manifest tu. Dekat home. Kita buat Android. Parent activity name. Kita kalau back, back pada mana eh? Back pada main activity lah kot. Kira logout lah tu. Member login, login now, button back pergi pada main activity. Yes. Last week Encik Remy pun tanya kan kenapa ada yang balik pada parent kan. So macam ni lah kira dia. So pada member login, dia pergi login now. So kalau dia back, dia tak back pada login page lah. Dia back pada main page tadi, kira logout lah tu. Balik pada main page. Kodnya ni je eh. Yang bawah ni abaikan. Yang atas ni saja.
Boleh tak? Cik Zalani dah ke belum? Ada error. Apa error tu eh? Boleh share screen saya tengok kan? Okey, nanti yang untuk besok punya kelas kan? Untuk esok punya kelas pagi ataupun insya-Allah pagi besok saya akan bagi list apa yang nak letak dalam home page ni nanti. Okey. Dalam home page ni apa yang nak letak, nanti besok pagi saya akan bagi list. Saya harap nanti sebelum kelas saya nak tengok masing-masing boleh link kan tak button tu dengan page yang lain. Saya nak tengok yang tu je. Kalau dah boleh link, maksudnya dah kira lulus satu bahagian untuk navigation kan. Okey dah. Okey. Okey, kalau dah, okey. Sekarang saya nak tunjuk sekarang sekali dekat dalam file ataupun dalam betul lah dalam activity home kan. So saya kena edit dekat home. Okey. Sekejap ni, set. Okay, so kalau contoh saya nak letakkan title dekat dalam saya punya activity sekarang ni, contoh title atas ni kan, saya nak katakan contoh welcome to home page kan. So saya boleh set dekat sini lah, set title. Masukkan welcome to home page. So kalau saya run, ini saya dalam home eh, home.java. So bila saya run dekat sini, saya tekan member login, saya tekan login now, dia akan masuk welcome to home page, nampak. Kalau last week saya tunjuk edit text ni dekat dalam Android manifest. So tapi kali ni saya tunjuk dekat dalam depan, dekat dalam coding Java punya. Okay. Okay, so untuk hari ni yang apa yang saya nak tunjuk adalah, okay, kita ada masa lebih kurang 30 minit. Okay, saya nak tunjuk apa yang hari ni, benda simple je. Tapi kebanyakannya orang pakai, termasuklah macam bank, apa lagi, macam kalau kita bayar bil online kan, selalunya memang pakai benda ni, nama dia Web View. Android Web View. Okay, saya search Google jap. Android Web View. Okay, kenapa dia banyak pakai? Android Web View ni, dia adalah satu pelayar web. Senang kata web browser macam Chrome, macam yang tuan-tuan pakai sekarang, saya tak tahu lah pakai apa. Mungkin ada yang Mozilla, ada pakai Chrome. Okay, bayangkan web browser tu duduk dalam kita punya screen app ni, dalam tempat putih ni. Ini nama dia Web View. Dia embeddedkan web punya paparan duduk dekat dalam kita punya Android apps. So selalunya orang yang bukan nak kata apalah, tapi macam apps kira app tipu lah kan. Dia orang buat web tapi nak convert jadi app, dia pakai web view lah. So dekat web view tu boleh masukkan URL. So bila boleh masuk URL, orang akan fikir, oh ni adalah apps. Padahal dia bukan app pun, dia adalah apps pelayar saja, app yang ada web view je. So kira saya panggil app tipu lah. Tapi nama betul dia hybrid. Kutuk habis yang hybrid. Belajar native kita kutuk hybrid. Okay. Jom tengok macam mana nak buat. Sekarang boleh buka file home.java ni. Sekarang kira kita nak design terus satu web dekat dalam kita punya home.java. So apa yang kita nak kena buat adalah kita pergi dekat file home punya design. Dekat dalam folder resource layout activity underscore home.xml. Okay, ini adalah design bagi home kita. Okay. So apa yang kita nak buat dekat sini, apa yang nak kena letak, sekejap ya, saya check balik. Kita cari web view dekat bahagian
Ini map view dia ada apa lagi? Container ada tak web view? Web view. Boleh search ni, tulis web view. Web view. Ha, ni nampak ni yang atas ni. Dia tulis search web view, dia keluar web view, just drag and drop je masukkan web view tu. Okay, so by default web view dia memang akan fit pada screen lah. Ha, tu default dia. Okay, by default dia akan fit pada screen web view. Okay, web view macam biasa masukkan ID dia. Kena ada ID. Saya letak my ataupun bolehlah my underscore web view. Saya punya web view. Okay, disebabkan kita pakai constraints. Okay, tengok screen saya dulu. Tengok screen saya dulu eh. Okay, tadi saya pergi dekat design home and then saya masukkan satu web view. Mana saya dapat web view, saya tekan search ni. Saya tulis web view. Okay, sebab nak cari banyak. Okay, tarik masuk macam tadilah. Saya tunjuk. Okay. Kemudian saya masukkan ID dia. Web view ni masukkan ID sebelah kanan atas. Okay, nak fitkan dia, dia memang automatik nampak fit lah. Tapi disebabkan kita pakai constraints, kita kena linkkan dia punya point tu. So, tengok point ni putih kan? Putih maksudnya dia tak link mana-mana. So, tarik yang putih ni, rapat dengan yang atas. Ada biru. Okay tu. Yang putih sebelah kiri pun sama. Tarik bagi rapat. Dia dah biru tu, dia okey lah tu. Nampak kan? Sini nampak ni. Dia putih. Nampak? Dia putih kan? Saya tekan, saya tarik, dia jadi biru. Ini pun sama. Saya tekan, saya tarik ke bawah, dia jadi biru. So, kalau dah biru tu, dia dah fit lah tu. Okay. So, yang ni setup untuk design dah habis. Yang penting dia ada ID dan constraint dia masuk. Kemudian nak linkkan dekat belakang. Saya ingat buat dulu kot. Semua orang buat dulu. Takut kan tertinggal lah. Masukkan web view dulu. Kemudian linkkan dia punya constraint. Masukkan ID. Sekarang boleh buat. Teknologi hybrid ni memang dia gunakan web view lah. Cuma architecture hybrid ni dia banyak lagi. Dia ada Apache, dia ada web server semua lah. Cuma web view ni kira bila kita nak renderkan file yang dalam, kalau nak cancelkan balik constraint tu boleh ke? Kalau nak cancel maksudnya macam mana? Tak nak pakai constraint eh? Kalau tak nak pakai constraint, kena tengok kelas yang pertama dulu tu lah. Yang kita pergi dekat code, kita padam semua ni. Kita padam, tukar dengan, ni constraint layout ni Android X tu tinggal, padam, tukar linear. Dia sebab yang baru punya Android memang dia dah by default dia pakai apa? Dia pakai constraints. Saya rasa boleh setting kot dekat dalam ni, dekat dalam Android Studio ni, kena Google sikit lah. Sebab saya selalu, kita kan submit na, watak na kan, ikut je. Bukan-bukan, tadi constraint tu dah button kat page login lah. Tadi constraint untuk button kat page login. Tadi constraint untuk button kat page login. Maksud apa tu Encik Remy? Oh, ni eh. Constraint ni nak padam eh. Klik tekan delete. Macam tu. Contoh ni dah tarik kan. Dah tarik ke sini. Tiba kata salah lah. Katakan salah kan. Klik dekat button yang atas. Klik je. Klik, tekan delete. Jadi macam ni lah. Tarik lah balik. Letak kat mana? Kat atas ke? Macam tu. Klik, tekan delete. Macam tu. Nanti dia buang lah constraint tu. Saya salah faham pula. Senang rupanya. Senang. InsyaAllah senang. Okay, dah ke? Dah masukkan web view? Okay. Selalunya web view ni kalau macam buat payment gateway memang pakai web view lah. Kalau perasan siapa yang ada pakai U-Mobile ke pakai Digi ke kan? Even McDonald's, McDelivery. McDelivery lagi saya pakai apa? Food Grab tak? Uber Food. Tak ada, lama tak ada.
apa lagi apps yang ada buat payment eh? Tapi yang saya perasan macam telco lah, selalu telco, make delivery, KFC. Kalau kita beli barang buat payment, app tu mula-mula native. Belakang-belakang dah tak ada native lah, dia pakai web. Payment semua pakai web. Integration ni semua pakai web. So maksudnya dia campur lah apa hybrid dengan native punya app tu, dia campur sekali teknologi tu. Okay, dah eh? So kita dah ada ID, web view. Boleh saya teruskan? Okay, kalau dah, pergi dekat file kita punya programming dalam home.java. Okay, this one. Okay, bawah title yang kita dah set tu, kita boleh declare satu web view untuk kita lah. Buat web view, letaklah nama apa-apa kan? Letak nama pelayar ke, tak kisahlah. Pelayar sama dengan find view by ID. Setiap kali nak linkkan komponen dekat design dengan kita punya Android Java, kena pakai find view by ID. Tu kena ingat. So biasalah find view by ID mesti masukkan ID dia. So r.id. Apa nama entah tadi saya pun lupa. My underscore web view. Okay, saya masukkan r.id.my underscore web view. Kemudian tutup line. Okay, so yang ni merah ni. Kalau dia merah, biasalah tekan right click, tekan show context action. This one, nampak tak? Tekan, nanti ditulis import class. Ha. Tekanlah import class. Sudah, boleh tak? Okay, tengok saya punya screen dulu lah. Tengok screen saya dulu. Okay, dekat Java ni tengok screen saya dulu. Stop jap recording, tengok screen saya dulu. Okay, so saya buat satu pelayar. Yang mana pelayarnya adalah macam mana tadi import class. Okay, right click. Dia merah kan tadi kan, saya padam jap. Okay, dia merah macam ni kan, right click. Tekan kanan, mouse belah kanan, right click. Tekan show context action. Lepas tu tekan import class. Boleh? Okay, web view player find view by ID r.id.my underscore web view. Okay, ini ID pada saya punya design. Okay, kemudian bila kita nak masukkan URL, setiap kali kita nak tunjuk website, kita mesti ada URL untuk website apa yang nak ditunjuk. Contoh saya nak tunjuk google.com kan. Okay, so saya boleh buat pelayar.src, bukan. Load URL. Yes, tekan load URL. Okay, masukkanlah data kita https://google.com contoh. Okay, so web views player ni adalah web view. Okay, kemudian kita panggil balik kita punya design dekat depan, masuk dalam coding Java. Kemudian kita panggil lah player.load URL. So kita nak katakan kita punya web view kena load satu URL iaitu google.com. So bila saya play, saya run. Okay. Saya tekan member login. Saya tekan login now. So nampak? Dia akan login, dia akan masukkan. Dia akan load ke satu URL lah. URL google.com. Cuma yang ni tak boleh sebab untuk security Google diorang ada required beberapa setting lah. Contoh macam dalam sekarang ni dia ada error catchy miss. Ini bukan masalah ni. Ini masalah tak ada ni kot. Tak ada internet. Tak ada permission internet. Saya rasa tak ada permission ni. Okay, tak apa. Copy dulu kod saya. Make sure dapat error macam ni. Make sure. Pastikan dapat error macam ni. Dapat masalah macam ni maksudnya betul lah tu. Try google.com. Rasa tak boleh juga kot Encik Remy sebab dia actually dia permission ni. Setiap kali kita buat app, kita kena settingkan permission apa nak pakai.
contoh macam kamera kan. Kalau nak pakai kamera, kita kena setting. Dia ada setting dia. Nanti saya tunjuk setting dia. Kita kena masukkan kamera. Kalau pakai kamera, letak kamera lah. Kalau pakai mic, nanti dia ada beberapa permission dia sendiri lah. Mic untuk mic. Kalau internet pun ada. Internet ada, network state pun ada. So, kita kena setkan permission yang mengatakan app kita nak pakai internet. Achen, Mr. Chen salah hijau tu. You kena buat web V huruf besar, web view. W huruf besar, E, B biasa, V capital balik, I, V, I, E, W, web view. W dengan V, dia capital, dia camel case. Oops, scan liao. Okay, dah ke? Cik Zalani dapat tak? Follow tak? Cik Rahman follow tak? Cik Carol okay? Typing now, mantap. Okay. Dia kalau buat web view ni simple lah. Kalau yang dah biasa dah reti buat web kan. Contoh kalau kata Gerti buat web pakai pakai apa? Pakai WordPress ke, pakai Joomla ke kan? Boleh lah. Selalunya kalau macam apps kerajaan yang untuk untuk maklumat semata-mata kan, macam website diorang, boleh je buat pakai web view, tak ada masalah. Buat je web view. Sebab apa, diorang kalau setakat maklumat, tak ada apa-apa yang sensitif. Kan? Buat online, orang tekan apps tu masuk website dia, settle lah. Macam tu app simple pun tak apa. Yang penting apa, benchmark tu adalah kan. Ada apps untuk setiap jabatan tu. Kalau kata nak yang boleh two-way bi-direction punya communication, so ke baru kena create satu native ataupun hybrid app yang betul-betul app. Okey, dah ke? Kalau belum, cakap belum. Kalau dah, saya teruskan. Okey, sementara tu saya cerita sikit. Setiap kali kita buat apps, contohlah kita tahu app kita nak pakai internet. So, kita kena settingkan dulu permission bagi internet. Dia ada cara setting dia lah dekat Android Manifest. So semua setting bahagian macam dunia hardware, internet, network, bluetooth, lagi apa, banyak lagi sebenarnya, location, map lah, ada geolocation, lepas tu dia ada vibrate, dia ada apa-apa integration lah, integration yang dengan hardware. Kita kena bagi permission, allow permission dia tu. So macam mana nak allow, kita kena letak dalam application punya setting. Soalan saya adalah, dekat mana application setting kan? Dekat mana application setting? So, application setting adalah dalam Android Manifest. Kena ingat eh? Bila kalau kita baca dekat dalam apa forum ke apa, bila dia kata kena tambah permission dalam app punya setting, so kena ingat dalam Android Manifest. Singkatan dia kita sebut Manifest lah. Application Manifest lah. Macam tu lah pun boleh juga orang sebut selalu. Okay, dah Encik Rahman, boleh saya teruskan ataupun nak saya tunggu sikit lagi? Boleh saya teruskan Okay, dapat error, catch miss. Okay, mantap. Okay, so pergi dekat Android setting kita dalam androidmanifest.xml sebelah kiri atas. Okay, dalam folder manifest ni. So kalau kita scroll sini memang kod dia panjang lah. Kalau yang start dengan yang baru mungkin satu lah. Macam Mr. Chin mungkin satu je aktiviti dia. Dan macam kita banyak lah sebab kita ada banyak page. Okay, inilah kita punya setting untuk kita punya apps. Sekarang apa yang saya masukkan dengan permission tu. Okay, yang atas ni kan kita tambah sikit. Kita letak users, okay, maksudnya users permission, maksudnya penggunaan permission lah.
Nanti automatic. Okay, ingat eh. Saya buat sikit. Saya buat semula. Tengok skrin saya eh. Tengok skrin betul. Saya tulis sikit je. Saya tulis users dash permission. Saya tekan enter. Tengok eh. Saya tekan enter eh. 1, 2, 3 enter. Automatic dia akan tuliskan Android name. Ini automatic. Ini automatic. So, yang ni. Kalau tengok by default memang Android diletakkan dekat atas lah. Yang penting. Contoh macam network state dengan internet. So dua-dua tu kita nak. So macam mana nak buat? First kita tekan enter pada access network state. Enter dulu. Okay, kemudian nak tutup pakai slash. Pakai slash dia tutup. Okay, saya buat lagi sekali. Untuk yang kedua. Yang kedua pun sama. Buat users permission. Saya tekan enter. Automatic dia akan letakkan Android name. Kemudian pilih internet pula. Tekan enter. Kemudian saya tekan slash. Automatic dia tutupkan line. Okay, try sekarang. Boleh faham tak? Pertama, buka pakai anak panah kiri tu. Tulis users dash. Nanti dia ada permission tu kan. Tekan enter permission. Nanti dia akan generatekan Android name tu. Boleh try sekarang. Kalau dah try, bolehlah run. Tengok, boleh masuk tak website tu? Saya rasa dah boleh. Kalau tak boleh juga, saya pun no comment. Kena tunggu besok lah. Saya cari jalan penyelesaian dia macam mana. Member log in. Log in now. Dah boleh. Sini dah boleh lah. Cuma dia masuk sini pula. No thanks. Let's try lagi. Log in now. Dia tak buka page kita pula eh. Boleh tak? Yang tak boleh, chat eh. Dia keluar, apa tadi? Dia keluar open with Chrome atau WebView browser tester. Okay, betul lah tu, dah betul. Dia sebab, saya tak perasan pula ada isu ni sebenarnya sebab untuk Android yang baru, WebView diorang open dekat luar. Dia tak open kat dalam. Tak apa, kita boleh setting benda tu. Kita boleh setting supaya dia buka kat dalam juga. Buat dulu, kalau dah keluar pop-up tu, dah betul lah tu. Semua orang dapat ke? Dapat yang sama macam Cik Rahman tak? Kalau dapat sama Cik Rahman dah betul lah tu. Ui, banyaknya app. Mana permission tadi? Ni dia. Saya punya pun betul lah. Dia klik dekat login now tu dia buka satu Chrome pula. Dia tak buka kat dalam. Cuba tengok betul tak? Semua orang boleh? Cik Remy jadi tak?
Google page. Terus pergi ke Google, dia buka dekat dalam ke ataupun dia buka dekat luar? Kena log in. Kena log in. Ah, ya, dekat luar tu. Betul lah tu. Ah, dekat luar. Betul lah tu. Dah betul lah. Ah, okay. Semua dah eh. Semua dapat eh. Mr. Skyzy, Encik Carol. Dapat tak? Encik Remy. Okay. Okay. So, kalau dah jadi macam ni, dah betul lah tu. Maksudnya yang kita punya permission dah jadi. Dah jalan. Cuma ada satu lagi masalah. Saya pun tak perasan ada isu ni. Rasa ni macam isu baru kot ni. Dia sebab kalau dulu web view yang kita create tu adalah web view dekat dalam mobile app, dalam apps kita lah, bukan app luar. Sekarang ni dia dah jadi web view tu web view dekat luar pula. So sebab tu dia keluar pop up, terkeluar daripada apps kita. So macam mana nak satukan balik? Saya baru tengok documentation tadi. Kita tak kena tambah setting sikit. Iaitu kita kena setkan dia punya client. Okay. So dekat pelayar ni, sebelum load URL, tambah pelayar dot set web view client. Nampak? Saya tulis set, dia ada tulis ada suggestion. So tekan terus set web view client. Dalam dia tulis new, tekan jarak, dia akan ada suggestion lagi. Tekan enter je. Dah. Lepas tu try lagi. Tengok jadi ke tak? Saya try sekarang. Okay, so yang mana yang dah dapat tu boleh terus pergi nak dekat coding Java, tambah satu line yang macam saya buat ni. Dekat player.set web view client. Boleh cuba sekarang. Okay, saya cuba juga eh. Member login now. Betul. Saya punya jadi dah. Okay, cuba tambah. So sekarang ni barulah yang Google Page tu duduk dalam kita punya apps. Dia tak terkeluar. Macam tadi dia terkeluar kan. Sekarang duduk dalam apps kita. Barulah nampak macam Google ni kita punya app. Cik, padahal web je. Boleh cuba. Tambah satu line. Tekan run lagi sekali. Tengok apa beza dia. Boleh tak? Kizana ni jadi tak tadi? Oh, Kizana dah jadi tadi, betul lah. Dah cakap dah. Tak perasan pula. Terlupa dan. Cik Rahman. Okay, lepas tu bolehlah cubalah olah-olah sikit. Contoh pergi dekat website-website, tak kisahlah website apa-apa kan. Website kerajaan ke, tak kerajaan ke. Contoh macam, let's say MySejahtera. Buka link MySejahtera ni. Contoh kalau kata MySejahtera ni kan, cuba copy link MySejahtera, letak dekat dalam kita punya apps. Cubalah kan. So Google ni saya padam, saya letak link MySejahtera. Oops, alamak. So saya save, saya run lagi sekali, tengok dia masuk ke tak. So automatic app saya akan jadi app MySejahtera. So saya akan login now. Jadi MySejahtera dah app saya. So macam tu lah cerita dia. So inilah kegunaan web view. MySejahtera tu pun sebenarnya web view. Cuma dia kategori hybrid lah, bukan web view 100%. Dia web view dia untuk hybrid app. So that's why kita boleh copy je URL tu, akan nampak yang sama lah. Bahaya ni. Dia tak bahaya pun sebenarnya, sama je macam web browser. Kalau tengok dalam statistik MySejahtera punya, kalau mungkin lah kalau dia ada admin part ke apa kan, back end dia mesti nampak sama je, data dia memang daripada web browser juga. Dia bukan hack, ini tak kategori hack lagi. Belum kategori hack lagi.
Kejap eh, saya ada on call pula. Kejap eh, kejap je. Check. Ah, okay. Apa ni? Boleh letak sendiri punya tiru Mas Jatra? Boleh je. Tapi kena design lain lah untuk ambil data orang lain. Eh, tak boleh. Tak boleh. Itu tak boleh. Kalau contoh saya letak link Mas Jatra sini, saya pun tak dapat detail pun orang tulis apa sini. Melainkan kalau kita reti buat macam macam satu orang kata macam virus kecil lah ataupun application untuk keylogger kan. Orang key in data apa boleh lah. Tapi takkanlah dapat 100% macam mana Mas Jatra dapat. Kita buat page sama macam Mas Jatra. Ha, itu kira scam lah. Pun boleh juga. Ha, boleh je. Ha. Okay. So inilah kelas. Saya wrap up terus. Ya. Inilah kelas untuk malam ni. Saya nak tunjuk sebenarnya web view. Web view yang ada pada depan mata tuan-tuan semualah. So kita tengoklah macam mana kesan kalau kita buat apps berdasarkan website. Macam inilah dia, kita boleh copy masuk dalam app orang lain. Orang lain boleh copy link kita masuk dalam app orang lain pula. So tak sama macam kalau kata kita buat native app, orang tak boleh copy suka-suka. Kan native app ni sebab kita buat code dekat dalam macam kita buat sekarang lah. Sekarang kita buat native code macam login page kita tadi, orang tak boleh copy. Orang kena copy ke susah lah nak copy kan sebab kita tak ada link, kita tak ada URL. So ini malam ni kita buat kelas simple je sebenarnya, web view je. Yang lain tadi saya cuma nak refresh balik design punya part sebenarnya. Okay, untuk besok saya minta tuan-tuan semua design login page. Okay, login page kita masih kosong. Saya mohon semua design login page. So besok tak perlulah kita nak buat login page dulu. Takut nanti makan masa pula kan. So design login page dulu. Kemudian untuk home, besok kita tengok sambung lagi home page apa lagi nak tambah. Kita akan tambah sikit-sikit-sikit. Lama-lama dia akan jadi satu app yang complete. Boleh eh? So kalau ada soalan boleh terus tanya saya dekat dalam grup WhatsApp ke personal ke, tak ada masalah. Sementara ni yang rajin bertanya Encik Remy seorang je lah. Encik Remy memang dia ada sasaran apps yang dia nak buat kan. So masing-masing pun kalau macam ada idea apps yang nak buat, boleh je share idea sama-sama, kita akan working on sama-sama lah. Kalau tak, saya akan bagi projek yang atas tajuk saya lah untuk tuan-tuan semua. Okay. Apa-apa pun saya minta maaf kalau ada terkasar bahasa, terlaju cakap ke, terlambat ke, saya minta maaf. Jadi kalau kata rasanya phishing, betul lah phishing, phishing attack betul lah. Yang tu untuk mobile security macam saya katakan tadi, untuk mobile security saya akan buat kelas mungkin hujung bulan ni ataupun awal bulan depan insyaAllah. Awal bulan depan ni, awal tahun depan lah kiranya. Untuk kelas mobile security kira hacking lah, termasuklah phishing attack yang Cik Rahman sebut ni pun sama. Phishing attack, kita ada apa reverse engineering, kita akan belajar juga. Kemudian kita ada tunneling, kita ada EtherCAP untuk ambil data. Tu semualah saya nak join. Okay, boleh insyaAllah. Kelas ni saya buat free je untuk level-level yang biasa lah. Kalau macam dah mendalam lagi macam reverse engineering yang lebih mendalam, tu kena charge lah. Tapi untuk yang ni saya akan start dengan free dulu untuk bulan depan insyaAllah eh. Mantap. Encik Rahman. Mantap. Okay, saya ucap terima kasih dan minta maaf lagi sekali eh. So apa-apa pun jumpa insyaAllah dalam kelas minggu depan. Assalamualaikum semua.